Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, salam sejahtera. Okay, hari ini cikgu nak cerita sikit tentang komunikasi. Okay, apa yang anda faham tentang komunikasi? Okay, komunikasi ni maksudnya adalah proses penyampaian atau pemindahan mesej daripada seorang kepada orang lain. Maknanya, aa, mesti bercakap awak dengan kawan awak, awak dengan ibu bapa awak, awak dengan adik-beradik. Okey. Yang kedua, satu proses seseorang individu berkongsi atau bertukar-tukar fikiran dan maklumat dan perasaan dengan orang lain. Contohnya, kawan awak, dia telefon awak, dia cerita tentang ha, hari ini dia rasa sedih kan sebab duduk dekat rumah aje, so dia sedih dia bergaduh dengan kakak dia atau abang dia. Okey, itu berkongsi perasaan. Okey, yang ketiga ialah adalah asas perhubungan interpersonal. Okey, salah satu hubungan interpersonal. Okey, so itu serba sedikit tentang komunikasi. Okey, yang seterusnya kita tengok komunikasi ada dua jenis. Okay. Yang pertama jenis lisan dan juga bukan lisan. Okey, bila lisan ni mestilah menggunakan perkataan ataupun juga bertulis. Contohnya perbualan dan jawab. Perbualan dengan telefon, suara, ucapan awak. Bagi memo, tulis. Lepas tu awak tulis dalam media sosial. Ya, okay, awak aa, buat TikTok. ah ha, semua tu adalah formulasi lisan. Iaitu menggunakan audio dan juga oh punya perkataan. Okey, yang bukan lisan. Bukan lisan ni menggunakan pancar indera kita. Okey, contohnya ekspresi muka. So, muka awak. Ha, tunjukkan muka awak masam, marah, senyum. Ha, itu semua ekspresi. Itu bukan lisan. Lepas tu, antara awak tunjuk dengan kontak mata. Kontak mata contohnya, awak marah. So, awak tahan marah. So, awak tunjukkan dengan membesarkan mata. Ha, itu contohnya lah. Okey. Yang seterusnya adalah guna lisan ni diperjelaskan lagi dalam bentuk definasi. Okey. Ni aa, komunikasi. Lisan, tu cikgu dah cakap tadi pasal perca percakapan. Okey, lepas tu mengurasi lisan, bukan sahaja perbualan tapi boleh juga dekat dalam perkataan ataupun awak juga boleh tulis di dalam, biasanya Dalam WhatsApp, dalam telegram, tu juga mengurasi lisan. Okey, kebaikan kemukasi ke, lisan. Okey, mosis boleh melalui saluran komunikasi dengan cepat dan sampai pada timur. Okey, kita cakap bila jelas orang faham. Kalau kadang-kadang kita uh, tulis WhatsApp bang panjang atau kita tulis dekat WeChat dan sebagainya, tapi orang tak faham. So, kadang-kadang komunikasi lisan ni ada juga yang menyebabkan kita tak faham. Ha, tapi, kalau percakapan ni jelas. Tapi, pasti menyusun dia punya ayat-ayat dengan betul. Okey, yang kedua, maklum balas boleh dia dengan cepat. Okey, kalau awak cakap dengan orang tu, orang tu pun terus jawab. Awak tanya, dia jawab. Okey. Nombor tiga, komunikasi lisan. Kebaikannya adalah tidak formal dan jujur. Kejujuran dapat dirasakan. Okey. Maknanya, kadang-kadang orang tu cakap tentang perasaan dia je, awak dah rasa. Apa yang dirasa contohnya, dirasa sedih. Awak dengar pun awak dah boleh rasa kesedihan tu. Okey, komunikasi bukan lisan. Okey, komunikasi bukan lisan merupakan komunikasi yang tidak menggunakan percakapan. Maksud saya sudah cakap tadi, kita menggunakan pancara indera. Okey, komunikasi bukan lisan ni terbahagi kepada tingkah laku fizikal dan juga pergerakan intonasi. Okey, Okay, komunikasi bukan lisan ni bermaksud so bukan fizikal pula terdiri daripada reka bentuk bangunan, kelengkapan, perhiasan, pejabat. Okey, kadang-kadang kita tengok komunikasi bukan lisan ni contohnya bilik kita. So, mak kita hias warna yang ah ha, contohnya warna biru, warna pink. So, itu dah menyebabkan kita rasa selesa. Ah ha, ada orang dia suka warna pink, bilik dia warna pink. So, dia rasa selesa. Itu juga komunikasi. walaupun awak rasa, eh itu komunikasi ke kan? tapi itu adalah komunikasi bukan lisan berusukan fizikal yang ada. Okey, kalau selain daripada kita menggunakan pancera indera kita. Okey, komunikasi tadi ada dua kan? Okey, kebaikan komunikasi bukan lisan. Okey, yang pertama mesej boleh disesuaikan dengan bakal penerima. Yang kedua, dalam bentuk rekod tetap dan boleh disimpan lama. Yang ketiga, tiada had penerima maklumat seperti akhbar. Okey, kebaikan komunikasi buka lisan ni awak boleh terjemahkan dan awak boleh tuliskan apa yang awak rasa di dalam media sosial. Contohnya, so awak tulis-tulis-tulis, so awak letak kat status. So, orang boleh tengok Sesiapa yang ada nombor telefon awak Boleh tengok status awak kan okay, Selain tu Awak tulis juga dekat Instagram Puan awak letak aja, So orang boleh baca So dia tanpa had Cuma orang tu faham Ataupun tak faham Apa yang awak tulis tu je Okey, kelemahan komunikasi bukan Nissan. Okey, pehata tidak mempunyai kawalan terhadap mesej yang dihantar dan tidak boleh menentukan pembacanya. Okey, contohnya kalau awak sakit hati dengan si A tapi awak letak dekat status awak, orang lain baca. So, orang lain bertanya-tanya, adakah aku? Adakah aku yang telah menyebabkan dia rasa terguris? Ha. So, yang kedua pula, maklum balas tidak diterima dengan segera. Kadang-kadang apa yang awak tulis tu, walaupun awak sampaikan, sebenarnya awak nak sampai kepada orang A yang awak marah tu. Tetapi, orang tu tak baca. Ataupun, dia pun tak tahu. Okey, umum kan? Ha, so, awak sebenarnya dia tak terasa apa-apa. So, itu menyebabkan awak rugi. Okey, nombor tiga. Komunikasi penerima hanya memahami sebahagian mesej yang terima. Okey, kadang-kadang orang faham apa yang awak tu sebagai setakat awak menulis. Jadi penyampaian maklumat awak yang awak nak sampaikan tidak ada terima dengan orang lain. So kurang berkesanlah komunikasi bukan lisan ni berbanding komunikasi lisan. Okey, tadi slide pertama cikgu tadi, dia kata komunikasi tadi adalah salah satu daripada interpersonal. Okey, ini maksud komunikasi interpersonal. Okey, satu tingkah laku secara lisan atau bukan lisan yang dipersepsikan oleh orang lain. Okey, maknanya tingkah laku lisan secara lisan apa yang awak tunjukkan dalam awak punya percakapan dan juga mimik muka yang orang lain boleh tengok dan boleh taksirkan sendiri. Itu kondisi interpersonal. Okay, yang kedua, menggambarkan kehendak bersama untuk menjalin hubungan dan berusaha untuk mencapai matlamat bersama. Okey. kasih interpersonal ni, awak sampaikan pada kawan awak ataupun awak sampaikan pada mak bapak awak ataupun awak sampaikan pada orang yang awak nak sampaikan untuk awak capai apa yang awak nak capai bersama dengan dia. Contohnya awak ada kawan baik. So awak akan cakap dengan dia, ha, awak akan bagi tahu dia apa yang uh, awak nak. Ha, so sampaikan komunikasi ni, menyampaikan apa yang awak nak tu, awak dapat. Okey, bahasa badan dalam komunikasi. Bahasa badan ni adalah salah satu komunikasi bukan lisan macam yang cikgu cakapkan dalam slide yang pertama tadi. Okey, bila bahasa badan ni, apa yang awak sampaikan melalui awak punya komunikasi badan. Melibatkan fizikal, pergerakan tangan, pergerakan badan, resi muka macam yang cakap tadi, senyum, marah, Lepas tu kontak mata, mata awak besarkan, awak marah. Lepas tu, juga bagaimana awak menjelaskan dengan muka. Tapi muka ni sebenarnya susah kan orang nak faham. Ha, jadi, komunikasi yang paling berkesan yang mana satu. Awak fikir-fikirkan. Okey, awak boleh baca semua apa yang cikgu tulis kat situ. Apa dia tentang komunikasi badan. Atau ada banyak kan? Satu, dua, tiga, empat cikgu dah tulis kat situ. Awak baca. Okey, ya. Seterusnya. Bahasa badan dalam komunikasi. Okey, renungan. Kan saya kata tadi tadi bahasa padan kan? Okey, yang pertama adalah mata, renungan. Mata yang luas bermaksud kusyuk mendengar sesuatu perkara. Ah, mata yang tajam maksudkan memerhati sesuatu, macamnya jeling. Jeling kawan awak kan? Okey. Okay. Seterusnya, isyarat kepala. Menggelengkan kepala maksudnya awak tak tahu, awak tak suka, kan Tak nak. Hmm. Okey. So ekspresi wajah. Ha so wajah kita boleh tengok awak gembira, sedih, macam mana buku sedih. Macam mana awak berfikir, macam mana awak keliru. Okey, boleh membantu komunikasi yang lebih berkesan, ianya mencerminkan perasaan dan emosi seseorang. Kadang-kadang ni ada orang tak faham juga kan? Hmm susah juga sebenarnya. Ha okey. Isyarat tangan. Okey. Contohnya awak boleh buat kiraan. Lepas tu awak ketuk-ketuk kaki. Badannya, awak tak ada tak suka lah kan. Awak dah bosan. Nah, macam tu lah. Biasanya komunikasi ha, badan ni kita gunakan bila kita ha, berada dekat dalam kalangan. Dalam kelas dan sebagainya kita nampak lah. Ha, tapi kalau bila kita berada dalam PKP ni susah nak diamalkan. Tapi dalam keluarga boleh. Maksudnya awak bercakap dengan Adik awak, awak cakap dengan abang awak, dengan kakak awak, kan? Okey, bahasa padan dalam komunikasi. Okey, gaya. Seseorang berjalan, duduk, berdiri dan bergerak memperlihatkan refleksi diri dia. Okey, yang kedua, posisi tubuh dan gaya berjalan mencerminkan emosi, posisi diri dan tahap kesihatan seseorang. Kadang-kadang kita tengok, umur dia jalan cergas. so dia sihat kan? Kalau bila dia jalan, muka dia lesu, maknanya dia susah hati, tak sihat. Okey, sentuhan. Mesej seperti perhatian, contohnya, awak tengok anak adik-adik awak kan? Kadang-kadang dia datang ke awak peluk-peluk, so dia suka ke awak kan? Dari ridu kat awak. Kadang-kadang awak pula bila dia datang tu awak lemas kan? Ha, tapi sebenarnya itu adalah salah satu komunikasi badan yang menunjukkan dia suka dan sayang dekat awak. So awak jangan ha, ignore apa-apa yang adik awak lakukan dekat rumah bersama dengan awak. Sebab itu je lah yang ada dalam kalangan kita punya rumah sekarang ni. Mak ayah kita, adik-beradik kita. Okey proses komunikasi. Terima kasih. Yang pertama, kita akan menyampaikan maklumat, betul mesej disampaikan, lepas tu ha salurkan mesej dan penerima. Okay, lepas tu ada maklum balas. Ha, dekat antara penyampai, saluran dan penerima ni akan ada halangan komunikasi. Banyak halangan sebenarnya kan. Sebab tu kadang-kadang apa yang kita cakap orang lain terima lain. Jadi, dah awak ingat tu jawapan dia tetapi salah kan? Macam cikgu mengajar juga dalam kelas ataupun dalam PDPR tu, cikgu bagi mesej dan video tu untuk apa ataupun cikgu tulis apa-apa awak malas baca. So, dah salah. Awak patut buat salin tapi awak tak salin. So, maknanya awak tak baca dengan betul. So, komunikasi terhalang. Okay, kita tengok halangan dalam komunikasi. Yang pertama, bahasa yang kurang jelas. Yang kedua, latar belakang pendengar dan berima yang berbeza. Persekitaran, kesesuaian masa, emosi penerima, cara penyampaian yang kurang jelas, sikap penemberi dan penerima mesej. Kita okay, tengok banyak halangan kan bahasa. Kadang-kadang kita punya bahasa tu tak sama. tu so, jadi dah tak sampai maklumat. Okay. Lepas tu, ataupun tempat dan nah, seterusnya awak punya emosi. Kalau awak tengah uh, sedih, awak cakap orang pun tak faham juga kan sambil menangis-nangis. So, orang tak faham. Ha, begitulah seterusnya. Okey, pengaruh suara. Okey, nada. Nada kasar maknanya nada lembut, nada dutil, meninggi dan menurun. Okey, kalau nada dia kasar maknanya dia dah menunjukkan perasaan dia marah. Ha, janganlah pula awak pun berkasar lagi kan. Ha, so, itu menyebabkan tak sampai maklumat dan berlaku komunikasi yang tak betul. Okey, kelantangan. Tinggi rendah suara perlahan dan berasi. Maknanya kalau tinggi tu, orang tu ingin menyampaikan dengan uh, maknanya awak dengar dengan jelas supaya awak faham. Okey, kelajuan. Kalau terlampau laju, menyebabkan awak tak Faham? Tetapi kadang-kadang pantas tu perlu sebab bila kerja tak kawan nak cakap perlahan. Ha, so kena cakap dengan pantas dan jelas. Okey, penekanan. Okey, penekanan pada kekuatan atau sebutan. Kadang-kadang orang tu cakap, dia kata, mak awak pagi awak, tolong ambilkan buku di atas almari. Awak dengar almari je. Ha, sebab, ambil buku dekat atas almari atas almari kadang-kadang awak dengar almari je dah awak cari dekat ada dalam almari bawah almari ha so bila penekanan perkataan tu tidak betul so awak dengar yang tidak betul dan tindakan awak akan salah Okey, ciri-ciri komunikasi berkesan apabila kita bercakap kita kena gabungkan ha kita punya ha, komunikasi lisan dan bukan lisan. Contohnya kontak mata. Okey, apa pun posisi anda sama ada sebagai pembicara ataupun pendengar, awak mesti memandang mata orang yang kita bercakap tu dengan jelas. Maknanya awak pandang mata dia. Okey. Okay, kontak mata juga menunjukkan awak berminat nak dengar ataupun awak berminat nak menyampaikan maklumat. Okay, yang ketiga, salah satu yang ini untuk membantu hal ini adalah memandang salah satu mata pendengar lalu pindah ke mata yang lain. Contohnya, awak cakap dengan adik-adik awak. So, mula-mula awak cakap dengan, sambil awak cakap, awak cakap dengan adik, -adik awak. So, awak pandang mata je. Lepas tu, ada kakak awak, awak pandang kakak awak, pandang mata je juga. Ha, macam pula seterusnya, okey. yang keempat, memandang berpindah-pindah dari satu mata ke satu mata lain akan membuat anda terlihat berbina binar Cara ini adalah untuk membayangkan huruf T pada wajah si pendengar dengan garis horizontal sepanjang kening. si awak tengok zon T ni. so awak pandang mata dengan ah ha, mata antara dia punya bulu kening. Dengan hidung tu apa ha, pandang dekat situ. So itulah poin yang paling bagus untuk awak bercakap melihat kontak mata. Okey, yang terakhir, pusatkan mata dan terus pandang zon T tersebut. Ah, ha, itulah dia. Itu je ruang dia. Macam awak bersihkan muka kan? Kalau belajar perempuan bersihkan muka pun dia sibuk bersihkan zon T yang banyak minyak dan sebagainya kan. So, kita nak bercakap dengan orang pun kita gunakan Ha, so juga. Okey, seterusnya kita tengok. Ha, gunakan pergerakan. Perangai melibatkan tangan wajah anda. Okey. Buatlah agar seluruh badan anda ikut berbicara. Ha, contohnya, kalau awak nak bercakap, awak mesti ekspresi muka, tangan gunakan. Ha, itulah. Maknanya semua yang awak Gunakan, so itu menunjukkan awak bersungguh-sungguh untuk menyampaikan pada orang lain. Okey. Yang ketiga, gunakan pergerakan yang lebih kecil untuk pergerakan dan pergerakan yang kecil. So, kalau awak cakap seorang dengan kawan awak yang seorang lagi ataupun dengan adik atau kakak awak atau dengan abang awak. So, berdua je tak payahlah besar-besar sangat pergerakan tu. So, kecil saja supaya dia boleh faham apa yang awak maksudkan. Okey. Ha, pergerakan yang besar, awak contohnya, awak ada dalam lima orang. So, awak nak sampaikan sesuatu, so awak kena cakap dengan ha, gerakan tangan dan nada yang betul supaya orang lain semua boleh faham. Okey, nak sampaikan sesuatu, mesti selari dengan tindakan. Jangan awak tidak betulkan tindakan. Okay, antara kata-kata, pergerakan, ekspresi muka dan nada suara. Seterusnya, menghukum seseorang dari menghukum suara sambil tersenyum akan mengirimkan pesanan yang mengelirukan. Okay, kalau awak marah, takkanlah awak nak senyum pada orang tu. So, orang tu pun confused. Dia marah ke? Tak. Ataupun dia gurau. Ha, so, bila awak marah, tunjukkan ekspresi muka marah. Okey. Okey, tunjukkan sikap dan kepercayaan yang konstruktif. Okey, sikap anda tunjukkan saat komunikasi mempengaruhi besar sekali awak punya cara mengurus diri dan interaksi dengan orang lain. Awak punya cara komunikasi, pergerakan badan dan semuanya itu mempengaruhi apa yang awak nak sampaikan. Okey, mestilah jujur. Setiap kali kita nak bercakap, kita jujur, sabar, ikhlas. Baru orang boleh terima apa yang awak sampaikan. Mesti awak bersensitif dengan perasaan orang lain. Jangan sampai awak mengguriskan hati orang lain ketika awak bercakap. Okay. Kembangkan kemampuan mendengar yang efektif. Awak bila berbicara, lepas awak cakap, awak mesti dengar apa yang orang lain cakap. Jangan awak cakap, lepas tu awak biarkan. So, itu menyebabkan komunikasi tidak berkesan. Okay. Ataupun bila awak berada kat rumah kan selalu mak awak minta tolong tu. Mak minta tolong ni. So, jangan dengar yang akhir je. Macam cikgu cakap tadi. Bila mak awak suruh ambil barang dekat atas almari. Awak jangan dengar almari je. So, awak tak tahu sebenarnya kan apa yang awak nak. Ha, so, pastikan awak mendengar betul dengan jelas. Baru boleh awak buat tindakan. Kalau tak nanti awak salah. Melakukan tindakan selepas apa yang diperkatakan. Okey, tips komunikasi. Ha, ni tips ni. Semua cikgu dah rangkumkan semua. Okey. Ha, tips komunikasi yang baik adalah yang pertama, bicara dengan fasih. Yang kedua, jangan terlalu memuji diri sendiri di depan lawan bicara. Ha, jangan terlebih puji pula diri awak pada orang yang awak nak cakap. Okey. Yang ketiga, membicara yang baik adalah pendengar yang baik. Bila awak bercakap, Ha, pastikan awak juga dengar dengan yang betul. Okey, guna tata bahasa yang tepat. Ha, guna ayat-ayat yang senang dan mudah orang faham. Okay, Seterusnya, guna volume suara yang sesuai dengan situasi percakapan. Okey, awak guna perkataan yang sesuai bila awak boleh ekspresikan apa yang awak nak. Ha, contohnya, bila awak nak sesuatu, so awak kena ada tinggi dan rendah dia punya intonasi. Okey. Jangan memotong perbincangan orang Okey. Contohnya, aa, orang dekat dalam rumah tu, aa, mak awak cakap, kan? Sekarang ni banyak kan mak awak bebel lah, awak cakap mak bebel lah, sing lah kan? tapi, jangan bila mak ayah awak bercakap, awak jangan memotong percakapannya. So, itu adalah salah satu kegagalan komunikasi dan juga aa, salah satu kita punya adab So, kalau kita memotong cakap orang lain, so kita tidak beradab. Okey, yang terakhir percaya pada diri sendiri bahawa anda boleh melakukan komunikasi yang baik dan boleh menyampaikan sesuatu yang baik agar orang boleh faham dan membuat tindakan yang baik. Okey, itu saja pada hari ini perkongsian cikgu tentang komunikasi berkesan. Cikgu harap anda boleh mengamalkan semua Komunikasi yang ada, tak semua pun, jadilah satu yang boleh awak gunakan untuk ha, kehidupan hari-hari awak bersama ahli keluarga semasa PKP. Bye, jumpa lagi.